Okey guys, katanya udang hidup kena ketuk. Tapi kita tak tahulah betul ke tidak. Dah bunyi loceng ke Dip? Dia cakap tak lama. Nampak sama. Dia cakap tak lama. Dah dipegang ke apa? Tu lah. Oh, you cicak. Aku tak akan positifnya. Aku dah buat tahu ni. Tembak lah. Dia takut. Dia orang sikit je. Tarik lagi kau naikkan Main. naikkan batu ni sikit je. Bagi dia ikut umpan kau. Ya, dia jadi sangkut. Sangkut lah, harusnya laju. Okey, nampaknya harapan palsu.